Wisma penuh ke bedanya. Sumbangan daripada hasil daripada kemenangan anugerah kecian kampung peda pada tahun 2011 dalam lawatan Perdana Menteri pada bulan Ogos tahun 2011 di atas anugerah kemenangan tu, dalam ucapan dia tu, dia setujulah atas permohonan saya untuk memohon satu wisma penuh ke baru lah. Ketika tu kita mohon anggaran lebih 500 ribu. Tapi apabila dibina pada tahun 2013, harga itu dah meningkat. Meningkat dengan pelan itu. Jadi harga wisma ini, harga ketika itu RM700,000. Tapi kosong lah. RM700,000 tiada kelengkapan, semua tak ada. Hanya ada bangunan, pendawaian elektrik saja. Dan segala kemudahan-kemudahan asas ni disumbangkan oleh Parlimen lah. Jadi saya ni Pelda. Saya mohon kepada Yang Mohamad Perdana Menteri, tapi yang biayai ialah Pelda. Ya. Jadi sehingga kami digunakan. Bila kami selesai saja binaan dalam masa 6-8 bulan, dibukukan dalam selepas pembinaan 3 bulan, barulah kami dapat peruntukan daripada Yang Mohamad. Pada hari ini, jadi saya baru dah gunakan bangunan ini lebih kurang 3 bulan dah.